Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda bersama saya pengacara PKTV PSS SMK Pakar Terengganu. Ketika ini majlis penyerahan keputusan STPM 2017 untuk calon SMK Pakar sedang berlangsung. Go go go. Let's do this. Yang bagi setiap sem, tapi alhamdulillah hari ini saya dapat keputusan yang lebih baik daripada yang saya jangka. Saya ingin masuk ke universiti yang menawarkan kos perakaunan, terutamanya universiti seperti Universiti Kebangsaan Malaysia ataupun Universiti Sains Malaysia, insyaAllah. Itulah tadi imbasan sekitar majlis penyerahan keputusan peperiksaan STPM. Sampai berjumpa lagi. Terima kasih.